Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa pada hari ini Malaysia mencatatkan bilangan kes pulih daripada jangkitan COVID-19 sebanyak 769 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari jangkitan COVID-19 adalah 31,073 kes, iaitu bersamaan dengan 72.5% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes yang sembuh adalah seperti berikut. Negeri Sabah 553 kes, Negeri Selangor 98 kes, Negeri Sembilan 36 kes, Wilayah Persekutuan Labuan 25 kes, Pulau Pinang 18 kes, Sarawak 16 kes, Terengganu 10 kes, Kedah 5 kes, Johor 5 kes dan Negeri Perak 3 kes.